Terdapat banyak transaksi yang kita langsung tak dapat nak buat potongan tambang daripada akaun penumpang selepas khidmat kongsi kereta selesai dilakukan. Tapi itu biasa kan? Kita memang ada banyak transaksi yang tak lengkap setiap bulan atas pelbagai sebab. Biasa untuk 1-2 bayaran, tapi dah lebih daripada 2,000 dalam bulan ini. Tengok ni. Ini kes potongan yang tak berjaya daripada perjalanan Kapul. Betul bukan silap dari pihak kita? Tak, saya dah cek dengan pasukan IT. Bukan kita. Dan ada satu lagi. Antara semua bayaran yang tak berhasil ini, saya dapati ada transaksi berturut-turut setiap hari dari akaun penumpang tertentu. Kau belum terima booking kereta? Oh, okey. Ingat kena tamatkan semua booking pada hari yang sama. Okey. Dan juga, akaun penumpang ini terpaut dengan satu kumpulan akaun pemandu. Samuel, awak tahu kan sistem aplikasi itu? Bila perjalanan selesai, ia akan bayar pemandu dulu baru dapatkan bayaran daripada penumpang. Tapi sebab kita tak dapat bayaran dari akaun penumpang, syarikat terpaksa tanggung rugi. Berapa? Saya cuma ada anggaran aja setakat ni dan belum masuk kerugian atas faktor lain lagi. Haslina, berapa? Dalam $26,000. Okey, kita beritahu pihak berkuasa. Yap. Okey. Terima kasih, Elaine. Jumpa nanti. Pagi. Tuan, Jadi, ada berita terkini? kita ada laporan dari Superride. Superride? Aplikasi kongsi kereta yang ramai gunakan tu? Mereka pun ada khidmat carpooling di mana si pemilik tumpangkan kereta kepada orang ramai, terutama yang menuju ke pejabat atau pulang rumah. Okey, jadi apa yang berlaku? Ada penyelewengan yang ditemui dalam beberapa akaun pemandu dan penumpang untuk khidmat carpooling mereka. Pemandu dah tumpangkan si penumpang dan terima bayaran. Tapi syarikat tak dapat nak potong tambang dari akaun bank penumpang selepas perjalanan selesai. Nampaknya kita kena tahu aplikasi dan sistem pembayaran Superride di bahagian dalam. Mari ke HQ mereka. Macam mana pendaftaran untuk jadi pembantu Superride? Untuk khidmat kereta kongsi, mereka perlu turun ke pejabat kami untuk mendaftar. Tapi untuk carpooling, pendaftaran dilakukan secara online. Kenapa berbeza pula? Lebih banyak peraturan untuk kereta kongsi sebab anda jadi pemandu komersial. Orang itu perlukan lesen memandu dan lesen vocational yang sah dan sekurang-kurangnya pengalaman memandu selama setahun. Dan mereka pun perlu lengkapkan program latihan dan penilaian pemandu di Superride. Dan khidmat carpooling itu pula? Pemilik kereta yang mendaftar untuk khidmat carpooling pula biasanya buat sambilan. Cukuplah untuk mereka bereskan duit minyak. Caranya mudah. Mereka cuma perlu hantar foto kad pengenalan dan lesen memandu yang sah. Dan kereta mereka yang tayangkan nombor plat keretanya. Betul tak ada had untuk menjadi pemandu kapul? Ya, cuma boleh terima paling banyak 2 perjalanan sehari dan bayaran bagi setiap bookingnya lebih kecil. Bagaimana dengan proses pendaftaran penumpang? Senang aja. Cuma perlukan alamat email yang sah dan juga nombor telefon yang sah. Dan proses pembayaran, macam mana caranya? Biar akauntan kami, Haslina, yang jelaskan. Begini caranya. Setiap akaun pemandu terkait dengan akaun banknya. Wang tidak dipotong atau dibayar sehingga perjalanan selesai. Bila pemandu isytiharkan perjalanan dah selesai, jumlah tambang baru dibayar ke akaun pemandu. Hanya selepas pemandu dibayar, kami akan cuba mengambil wang dari akaun penumpang. Penumpang diperlukan untuk pautkan mod bayaran dengan akaun mereka. Selalunya dengan kad kredit atau kad debit. Tapi untuk transaksi ini,
Kami belum dapat keluarkan wang dari akaun penumpang. Dan kerana Superride dah bayar pemandu untuk perjalanan tu tanpa mengambil tambang dari penumpang, ini menyebabkan kerugian besar bagi kami. Mungkin ini kes kesilapan teknikal pada peranti pengguna. Tak mungkin, sebab gangguan teknikal mungkin menjejas kumpulan pengguna yang lebih besar dan pasukan IT kami akan mengesannya. Boleh saya tengok log perjalanan awak? Boleh? Transaksi pertama untuk Chua Wei Beng berlaku jam 8 suku pagi di Pasir Ris Business Park Avenue 43. Tapi transaksi keduanya bermula pada 8.20 pagi di stesen MRT Tuas. Pasir Ris Business Park dan stesen MRT Tuas terletak di hujung yang bertentangan. Jadi secara fizikal mustahil untuk bergerak dari Pasir Ris ke Tuas dalam masa 5 minit saja. Ya, perjalanan berhantu. Apa tu? Ia perjalanan yang tak berlaku secara fizikal tapi dilog masuk ke dalam sistem. Salah satu perjalanan itu berhantu. Atau kedua-duanya. Tolong berikan saya semua rekod kewangan dan log perjalanan. Baiklah. Ya tentu, apa yang diperlukan. Kita lihat lebih dekat untuk ketahui berapa banyak perjalanan berhantu ini dah berlaku. Ada apa-apa hasil siasatan? Tuan, kami dapat banyak juga. Sepanjang tempoh dari 1 Februari hingga 2 April 2019, penyelewengan berlaku dalam 13 akaun pemandu bila Superride tak berhasil dapatkan semula tambang yang dibayar kepada pemandu daripada penumpang. Ini adalah semua perjalanan daripada 13 akaun pemandu yang mencurigakan. Berdasarkan waktu angkut dan hantar, saya asingkan bagi destinasi dan permulaan perjalanan terlalu jauh berturut-turut yang mustahil dilakukan. Inilah yang dipanggil perjalanan berhantu. Lihat ni, jumlahnya kira-kira 90% daripada semua perjalanan. Jadi saya susun perjalanan mengikut pemandu dan semaknya hari demi hari. Ini petikan data dari 3 Februari. Semua perjalanan bermula di satu sudut Singapura dan berakhir di sudut bertentangan. Kalau betullah skam, layaklah suspek maksimumkan jarak untuk perolehi wang paling banyak. Apa lagi yang awak dapatkan? Yang menarik, kesemua 2,321 perjalanan berhantu ini ditempah menggunakan hanya 7 akaun penumpang. Dan siasat latar belakang mereka? Berdasarkan data awal yang kami ada mengenai nama penumpang dan nombor telefon yang terkait serta alamat email, semuanya adalah akaun palsu. Apa yang menarik perhatian, walaupun khidmat carpooling boleh ditempah lebih awal di aplikasi Superride, nampaknya akaun penumpang menempah perjalanan kapal mereka pada hari dan waktu yang sama, setiap Jumaat jam 8 malam. Jadi hari Jumaat antara 8 dan 9 malam mereka akan tempah perjalanan untuk hari Sabtu, Ahad, Isnin dan seterusnya. Seolah-olah mereka ada hari dan masa yang ditetapkan untuk tempah khidmat carpooling. Dan jejak wang tu? Daripada 13 akaun pemandu yang mencurigakan, 8 adalah milik akaun bank Chua Wei Beng dan Ryan Wong. Dan saya pun cek dalam database. Agaknya mereka budak suruhan dalam skim ini. Mungkin gunakan akaun bank mereka untuk dapatkan wang? Kami pun syak tu juga. Jadi kami siasat lebih banyak akaun penumpang. Ternyata, semua perjalanan ditempah menggunakan 5 kad debit dan semuanya terkait dengan akaun bank Ryan. Tapi kerana akaun bank tu kosong, jadi tak dapatlah nak potong tambang. Jadi betullah mereka yang lakukan penipuan itu. Tapi kita tetap kena bawa masuk semua 13 pemandu yang disyaki. Pastikan siapa yang terlibat. Ada kemungkinan separuh daripada mereka mungkin tak bersalah dan ditipu untuk mencipta akaun scam Superride tu. Betul. Tapi belum mutamat sebab Ryan dan Wei Beng boleh bagikan wang dengan pemandu selepas perjalanan. Untuk elakkan mereka beritahu yang lain, kita bawa masuk semua 13 sekaligus. Tuan, saya beritahu pasukan. Saya akan beri taklimat pada mereka dan boleh disebar kepada yang lain. Terima kasih, Tuan. Beng! Bro, sebelah aku lupa. Ini duit yang driver kita dapat dari Superrides.
$200 kan? Ya, bro. Kau tahu lebih mudah untuk transfer duit terus kat akaun bank aku kan? Aku tahu, tapi kan nak jumpa kau hari ni, mungkin lebih baik paskan kat kau sendiri. Okey. Aku belanja cuci mulut. Apa kau nak makan? Soalan yang baik, Ini 13 suspek yang dipercayai anggota skam Super Ride yang rumit itu, yang buat perjalanan berhantu menggunakan berbagai akaun pemandu dan penumpang. Sekarang ini, mereka di merata negara. Kita dapat pengesahan yang mereka ada di lokasi-lokasi yang tertera. Kita tak nak ambil risiko mereka beritahu yang lain. Jadi kita kena cukup suspek-suspek di semua 13 lokasi sekaligus. Kita bagikan 5 pasukan berdasarkan daerah. Pasukan Alpha di bawah Elaine. Pasukan Bravo di bawah Syafiq. Pasukan Charlie di bawah Yvonne. Pasukan Delta di bawah Javid. Dan pasukan Echo di bawah saya. Ini perlukan koordinasi terperinci. Kumpulkan pasukan Ops masing-masing. Kita bergerak sebaik saja saya beri arahan. Sedia? Ya, Tuan. Itu? Hai, saya SIO Victor dari Jabatan Hal Ehwal Komersial. Awak Ryan Wong? Ya. Ryan, kami nak awak bantu siasatan dengan ikuti kami ke stesen bagi kes penipuan Super Ride. Ya, saya suruh orang buat. Macam mana awak rancang untuk menipu Super Ride melalui app itu? Awalnya memang tak sengaja pun. Kawan saya gunakan akaun penumpang Super Ride untuk book khidmat carpooling. Saya terima. Lepas ride dah habis dan saya pun dah dibayar, dia sedar kad debitnya link dengan akaun bank yang kosong. Dari situ saya eksperimen dengan app itu. Saya cipta akaun penumpang palsu yang link dengan kad debit yang tak ada wang, kosong. Lepas tu saya gunakan untuk booking perjalanan. Lepas tu saya gunakan akaun pemandu saya sendiri untuk terima ride tu. Saya dapati yang selagi saya declare saya dah selesaikan khidmat tu, saya terima bayaran. Walaupun saya tak angkut atau hantar sesiapa pun. Dan tak ada potongan dari akaun penumpang saya pun. Cuma tertera error message. Apa Ryan beritahu awak tentang skim itu? Ryan cakap dia terima duit untuk perjalanan yang dia tak buat pun. Kita plan untuk luaskan skim tu. Buat duit. Saya sign up jadi pemandu couple Super Ride. Cuma kena hantar dokumen kat dalam talian, diterima beberapa hari kemudian. Dah lulus. Okey, kau sedia? Ya. Tengok berapa lama aku punya request nak muncul. Aku nak pilih tempat yang ulu, jadi tak ada orang yang terima ride tu. Okey. Okey, periksa telefon bro. Okey, kita tunggu. Okey, tamatkan ride tu.
Periksa wallet. Betul ada lah. Saya cek akaun pemandu saya selepas perjalanan. Wang percuma masuk. Bukan. Duit itu daripada Super Ride. Tapi diorang carikan yang besar. Diorang takkan perasan jumlah yang kecil. Jadi kita mula buat lebih kerap. Setiap Jumaat malam, Ryan dan saya jumpa untuk booking dan terima ride kapul untuk minggu seterusnya dengan lebih awal. Tapi sebagai pemandu kapul, kami hanya boleh terima 2 trip sehari. Paling banyak, kami hanya dapatkan $144 sehari. Kita perlukan lebih banyak akaun pemandu. Jadi boleh terima lebih banyak ride untuk buat lebih banyak duit. Kita perlu lebih ramai members bantu kita. Oh, aku tahu. Aku boleh tanya kawan aku Kenneth kalau dia nak join. Okey, call dia. Ini dia pulut mengkawak. Terima kasih. Terfikir tak nak buat duit masa waktu lapang kau? Kenapa? Kau nak recommend aku buat benda? Kau ada lubang yang aku tak tahu ke? Macam itulah. Aku dengan kawan aku Ryan gunakan Super Ride untuk buat duit. Jadi pemandu ke aplikasi ride sharing dorang? Bukan. Mari aku tunjukkan kau. Saya ajak Kenneth dan terangkan pada dia pasal skim pemandu dan penumpang itu. Kerja senang, duit masuk. Oh, kau nak aku buka akaun pemandu? Ya, aku nak kau dapatkan orang untuk adakan akaun pemandu. Kita bayar kau untuk kasih tahu diorang bila untuk terima ride penumpang dan bila untuk bagi tahu yang ride dah selesai. Kerja mudah, $300 seminggu. $300 seminggu. Saya setuju untuk bantu dengan hasil $300 seminggu. Tapi akhirnya saya cuma dapat $300. Apa yang jadi lepas tu? Dalam 2 minggu, saya rekrut 10 orang. Jika awak tak tahu tentang scam tu, bagaimana dengan wang yang dibayar ke akaun bank awak untuk perjalanan palsu? Kena suruh saya pindahkan ke akaun bank milik Ryan. Saya buat aja. Awak kenal Ryan Wong, Chua Wei Bing atau Kenneth Ho? Saya tak kenal Ryan dan Wei Bing sangat. Cuma kenal Kenneth. Bila dia suruh saya pasang akaun pemandu Super Ride, saya cakap okey. Awak tahu pasal scam penipuan Super Ride mereka? Tak, saya tak terlibat langsung. Jadi awak yang arahkan semua orang? Tak. Saya cuma rekrutkan orang untuk pasang akaun pemandu dan buat jadual. Kerana Kenneth, perniagaan kami berkembang. Saya terus mohon lebih banyak kad debit dan pautkannya kepada 7 akaun penumpang palsu yang kita buat. Menurut Kenneth, dia cuma terima $300 je. Apa yang jadi pada baki wang yang awak tipu daripada Super Ride? Kami bagi sama rata antara Wei Bing dan saya. Ryan, awak diberkas atas pelibatan awak dalam skam Super Ride. Berdiri dan menghadap tembok. Ryan Wong Wei Tze disabit dengan kesalahan menipu. Dia dijatuhi hukuman tahanan selama 6 bulan di Pusat Latihan Reformatif. Chua Wei Bing disabit dengan kesalahan menipu. Dia dijatuhi hukuman probasi selama 18 bulan. Kenneth Ho Hong Wei disabit dengan kesalahan menipu. Dia dijatuhi hukuman probasi selama 18 bulan. Selebihnya, mereka yang menerima sedikit atau tiada keuntungan kewangan daripada muslihat itu telah diberi amaran keras oleh polis. Dalam kes yang baru anda saksikan, lebih $26,000 ditipu daripada sebuah syarikat kenderaan kongsi. Pelaku akhirnya ditangkap setelah pegawai dari Jabatan Hal Ehwal Komersial melakukan siasatan yang terperinci di lokasi dengan tekun dan tanpa lelah untuk menentukan identiti suspek. Polis mengenal pasti sejenis penipuan pinjaman baru di mana penipu menghantar mangsa surat atau email palsu yang kononnya daripada bank atau agensi pemerintah yang memerlukan mangsa membayar yuran pentadbiran sebelum pinjaman mereka dapat diagihkan kepada mereka. Lebih 20 laporan diterima antara Januari dan April tahun ini melibatkan kerugian melebihi $200,000 daripada penipuan tersebut. Dalam kes sebegini, mangsa akan menerima tawaran pinjaman mengejut melalui mesej teks, laman web atau iklan.
Mangsa yang membalas dengan niat untuk membuat pinjaman kemudian akan diarahkan untuk berkomunikasi di WhatsApp untuk permohonan pinjaman, di mana penipu akan meminta butiran peribadi mangsa untuk memproses permohonan pinjaman. Selepas itu, penipu memaklumkan kepada mangsa bahawa pinjaman telah diluluskan dan meminta mereka membuat pembayaran dengan jumlah yang berbeza-beza untuk yuran cagaran, yuran memproses atau yuran pemindahan. Penipu kemudiannya akan memberikan surat atau email palsu yang kononnya daripada bank atau agensi pemerintah seperti Penguasa Kewangan Singapura atau Mahkamah Dalam Negara. Surat-surat ini juga menyatakan bahawa yuran memproses atau pembayaran cukai akan diperlukan di bawah peraturan tertentu sebelum pinjaman boleh dikeluarkan. Mangsa hanya menyedari bahawa mereka telah ditipu apabila mereka tidak menerima pinjaman. Ambil perhatian bahawa peminjam wang berlesen tidak dibenarkan meminta pinjaman melalui mesej teks, panggilan telefon atau platform media sosial. Mereka dikehendaki berjumpa peminjam secara bersemuka sebelum memberikan sebarang pinjaman. Mereka tidak akan meminta pemohon pinjaman untuk membuat bayaran untuk pengeluaran pinjaman. Dan mereka tidak akan memerlukan bayaran atau bayaran cukai kepada mana-mana agensi pemerintah untuk pengeluaran pinjaman. Lindungi diri anda daripada penipuan pinjaman sedemikian dengan panduan berikut. Abaikan iklan pinjaman yang tidak diminta. Sekat atau laporkan nombor tersebut. Elakkan memberikan maklumat peribadi anda seperti NRIC, butiran SingPass atau butiran akaun bank anda kepada sesiapa sahaja. Jangan membuat pinjaman dengan tergesa-gesa. Ambillah langkah aktif untuk melindungi diri dan orang yang kita sayangi dan menjadi komuniti yang bijak. Sekiranya anda perlukan nasihat, hubungi talian bantuan anti penipuan kami di 1-800-722-6688 atau lawati www.scamalert.sg. Sistem Kepolisan Masyarakat, KOPS, diperkenalkan pada tahun 2012. Di bawah KOPS, Unit Kepolisan Masyarakat, CPU, ditubuhkan dalam NPC untuk membolehkan para petugas menjalin keakraban dengan masyarakat dan membentuk kolaborasi yang kukuh dengan rakan masyarakat. Pegawai CPU meronda dengan berjalan dan berbasikal untuk menonjolkan kehadiran polis dan untuk berinteraksi dengan masyarakat. Mereka juga bekerjasama dengan masyarakat untuk mendorong pemilikan dan tanggungjawab bersama dalam memerangi jenayah dan keganasan. Kita telah tiba ke penghujung episod Jejak Jenayah kali ini. Saya ASP Muhammad Umar Sharif. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.